Hari ni kita nak buat teh hijau. Bahan-bahan hari ni adalah teh hijau cat tangan, krim, susu pekat dan susu jaya. Okey, kita mula buat. Okey, kita bubuh 2 sudu. Okey. Okey, kita tuang air panas. Sedikit. Bagi dia kemang sikit. Okey, kita letak bagi kemang. Kita tapihkan teh. Okey, kita tuang air teh hijau dalam bekas. Okey, kita masukkan creamer 2 sudu. Okey. Kita masukkan susu pekat 2 sudu. Kita masukkan air. Okey. Kacaukan dia. Kita sedia air 1 cawan dan kita masukkan air susu. Okey. Kita masukkan teh hijau. Dan masukkan susu jaya. Okey. Teh hijau kita dah siap. Okey. Selamat mencuba. Assalamualaikum.